Ya baik, kita kembali bersama dalam segmen Bisai Tahtu. Edisinya pagi Selasa ini kita bersama 11 Februari ya. 2025 Masihi. Tajuknya, mengapa jati diri itu satu adik kuasa? Intan tahu apa itu adik kuasa? Adik kuasa ni lebih kepada superpower lah. kita ni. Macam ada kalau kita ni ada power, kalau kita ni ada kuasa, Kekuatan lah. kekuatan ya. Jadi kalau Intan sendiri kalau ada kuasa ataupun kekuatan apa yang dipilih? Kalau saya ada kekuatan, saya akan boleh berada di satu tempat dengan macam mana saja. Jadi macam boleh berada di mana-mana ya. Yeah. Itu kuasa. Kalau balik sini macam mana? Kalau saya lebih kepada kuasa untuk survival lah. Survival lah. Satu lagi saya mau. Apa? Kalau makan, ini adik badan. Itu satu kuasa yang baik juga. Jadi kita tertarik sebenarnya dengan tajuk ini. Yeah. Tahukah Intan, di sebalik jati diri itu ada adik kuasa. Ini tajuknya ni, mengapa jati diri itu satu adik kuasa, yang akan menerangkan mengenai tajuk kita pagi ini Tuan Rusli bin Bujang, kaunselor profesional kita ya. Jadi Assalamualaikum Tuan Rusli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah. Macam mana perbualan kami berdua tadi Tuan Rusli? Terlampau imajinasi. Kalau Tuan Rusli ada adik kuasa, kuasa apa yang dimaukan? Cukup layak. Tapi sebenarnya sangat berkaitan lah adik kuasa. Dulu sudah tersuara itu adik kuasa ini sebenarnya superpower. Kalau masa lagi tapi dulu siapa yang superhero siapa? Kalau saya dulu masa kecil-kecil memang popular masa tu Power Rangers macam tu lah, Ultraman. Kalau saya dulu Solomon. Saya Sailor Moon. Kita ni kan zaman-zaman cemata. Okey. Itu sebenarnya kan macam mana pembesaran katanya segala superpower yang kita ni perhatikan, kita ni membesar dalam zaman-zaman cuaca itu sebenarnya channel langsung yang memberikan pengaruh. Nah, cuba bayangkan itu kita ni dulu zaman beberapa tahun yang silam itu anak-anak harian ni kalau dibuat perbandingan ada kajian pendapat itu 93% kanak-kanak harian ni 93% yang berumur antara 8 ke 11 tahun itu ia main game seni banyak lah, lebih banyak daripada melihat TV ni. Kanak-kanak seni lagi banyak melihat TV, melihat movie, apalagi tu yang zaman-zaman kita tu sudah amat sangat kurang. So old school lah. Old school sudah. Jadi itu orang ni 93% yang berumur 8 tahun ke atas, 8 tahun ke 15, 93% tu main game, video games apa sekarang Minecraft, Fortnite apa tu yang sekarangannya. Kemudian bahkan 70% daripada jumlah itu dia main setiap hari. Satu jumlah yang sangat besar. Kan tadi dulu dibesarkan dengan kartun-kartun yang melalui TV, melalui panggung wayang apanya. Di zaman syarikat itu, dan sebenarnya ada kelebihan-kelebihannya, mungkin ada juga kekurangan. Jadi sadarlah. Tapi hari ini bayangkan anak-anak itu hampir sepanjang masa itu meluangkan masa dengan bermain game satu. Dan salah satu lagi yang perkara yang luar biasanya, walaupun dia main game dalam biliknya seorang diri, tapi dalam masa itu juga sebenarnya connected, tersambung, berhubung seluruh dunia secara global. So artinya kalau sudah ia lama-lama main tu, bila kata ditanyakan tentang keadaan dunia kita ni, tentang siapa dirinya, ya sana-sana kemari bergaulkan. Di sini saya tu tekanangan saya tentang jati diri ni lah. So cuma mana nasibnya ni anak-anak bangsa kita ni sekarang ni, cuma dalam 10 tahun 20 tahun akan datang, adakah diorang ni tahu siapa asal usulnya, daripada bangsanya, apa kelebihannya, apa keunikannya, apa tu nilai yang diorang pegangan ni. So macam balik yang super yang adik kuasa Papua ni, ada yang Melayu kata itu adik kuasa. So semua tu sebenarnya macam hiburan saya tahu sebenarnya. Masa-masa kebakaran yang luar biasa, masa yang belum lama ni, masa penyakit datang seorang pun dah datang segala adik kuasa yang dibayangkan itu sebenarnya lebih kepada hiburan saja. Cuma itu walaupun hiburan, hal-hal macam ini membentuk identiti kita ni, ataupun jati diri kita ni, identiti siapa kita ni sebagai sebuah bangsa tu. Kalau di Brunei ni, ambil bangsa lain misalnya, kita ni melihat China, India, di mana-mana pun ni lah jadi berkaitan tu dengan kain-kainnya tu. Satu segi sebenarnya kita ni melihat, ni
kainan ini untuk ni cuma ni ada tempat-tempatnya kan. Tapi sebenarnya secara langsung itu sebagai satu identiti diorang. Dan itu menjadi sumber kekuatan diorang. Jati dirinya tadi itu. Kalau bangsa Cina pun sama aja. Dan bangsa-bangsa lain. So kalau kita ni Melayu ni apa kalau jati kita diri? Ni mengagal orang kahwin bercara mana? Bercara Melayu. Ya itu tu. Itu bagi pihak. Bersongkok lah. Bersongkok apa? Itu dari segi pakaian apa kan. So itah sebenarnya kan tanpa kita ni sedari, itah jati diri ataupun adikuasa yang sebenarnya betul. Kalau kita ni dapat mempertahankan jati diri kita ni, tahu siapa kita ni sebenarnya, suatu sebenarnya boleh menjadi proses menjadi apa namanya itu yang akan mendorong kita ni untuk mengharui kehidupan kita ni dengan lebih berkesan pada zaman lain. Asal kita ni tahu. Itu. So pagi ini saya ingin bincangkan, kalau tadi membincangkan sebelum ini superhero itu sebenarnya ini jenisnya. Tapi bukan itu. Sebenarnya superhero sebenarnya itu adalah jati diri kita ni sebenarnya boleh menjadi satu superhero untuk kita ni membangun negara kita ni, untuk memajukan lagi bangsa kita ni. So itu yang menjadi bahan perbincangan pada pagi ini lah. Adikuasa itu artinya superhero lah. Iya. Jadi tuannya, jadi difahamkan juga ni tajuk ini ada kaitan dengan suasana Hari Kebangsaan yang akan kita sambut pada 23 Februari ini. Jadi sebenarnya dengan kita berada di bulan kebangsaan ini, jadi menurut tuan sendiri dari perspektif psikologi, bagaimana jati diri individu dan juga jati diri bangsa kita secara lebih luas lagi boleh menyumbang kepada keteguhan dan juga kesatuan kita sebagai sebuah bangsa, dan juga apakah jati diri ini juga termasuk dalam kemahiran hidup abad 21 yang perlu dimiliki oleh anak bangsa kita ni. Banyak substance dalam soalan-soalan itu. Yes, memang tajukan ini sebenarnya ada kaitan dengan kita ni menyambut Hari Kebangsaan setiap 23 Februari itulah ada kaitan. Sebab itu sebenarnya ada aspek-aspek yang sangat positif di sana yang perlu kita ni tunjukkan. Mungkin kita ni tidak berterasa, tapi setelah kadang baru saya percaya Wali sama Intan pun pernah terlibat kali juga masa zaman-zaman bersekolahan. Cuba kenang apa yang positif lah daripada aspek itu. Kalau dari mengikuti persembahan sambutan Hari Kebangsaan, semangat setia kawan, tidak pernah mengenal lelah, memberikan yang terbaik untuk persembahan tersebut. Satu gambaran kita rasakan untuk memberikan yang terbaik dalam sama-sama membangun negara kita ni yang kita ni cintai, Dan di samping itu juga ia banyak mengajar kita ni untuk macam mana meningkatkan semangat patriotik dalam diri kita ni. Macam mana orang-orang lama kita ni ingin mencapai satu kemerdekaan bagi negara kita ini lah. So itu karena itu sebenarnya itu yang pelajaran yang kita ni dapat peroleh daripada pergaulan macam itu, kegiatan terlibat secara langsung itu yang mahal tu. Dan ia terbawa-bawa sampai kita ni di peringkat dewasa. Cuma ni sudah ada unsur-unsur kebanggaan, satu keyakinan pada diri kita sendiri. Dan akhirnya itu membentuk satu jati diri kita ni. Ini sesuatu aimnya. Ini pun pernah terlibat. So hal-hal macam itu yang sebenarnya anda berapa kata ni dari dapat diajarkan secara formal di pendidikan itu. Dan bayangkan anak-anak generasi ada harian ni yang lebih banyak yang lebih suka meluangkan masanya di dalam rumah itu saja. 67% diorang itu lebih banyak meluangkan masa indoor dalam rumah berbanding daripada luar. So itu artinya sambutan Hari Kebangsaan ini salah satu daripada itulah sebenarnya satu platform yang boleh kita ni membantu generasi yang baru ni untuk menimbulkan membawa ke permukaan dia punya jati diri yang kita ni harapan kita ni inginkan sesuai dengan cita rasa kita ni orang Brunei ni. So antara jati diri itulah ada dalam kajian psikologi sudah dipanggilnya ni. Dipanggilnya juga hero je lah kalau singkatannya lah HERO. Hero H itu artinya hope, harapan. Artinya harapan itu bila kita terlibat dengan kegiatan yang macam itu Hari Kebangsaan kita ini memberikan satu bentuk harapan tentang satu kepercayaan bahawa kita ini insyaAllah akan terus berkembang maju. Lepas itu dalam masa yang sama memberikan secara internal lah, kita ini memberikan kepada kita kesedaran kepada kita ini, aku ini orang Brunei ini, perlu melakukan sesuatu untuk mengembangkan lagi, untuk memajukan lagi. Saat itu harapan yang pertama. Yang kedua tu bahasa Inggerisnya efficacy lah, tapi lebih kepada efficacy itu macam lebih kepada keyakinan. Bila kita ni terlibat dalam kegiatan-kegiatan kebangsaan, macam mana pun peringkat mana pun, yang membentuk memberikan satu keyakinan yang tersendiri pada diri kita ni, keyakinan kita ni tentang diri kita ni sebagai sebuah bangsa, keyakinan kita ni dalam bergaul bahapa, dan keyakinan kita ni macam mana masa depan Brunei akan kita ni bawakan. Itu kemudian R artinya
resilient ataupun kedaya tahanan ketani. Resilient ataupun kedaya tahanannya artinya macam mana ketani bangkit semula kalau daripada kalau kita ditimpa hal-hal yang kehidupan kan dah semuanya positif. Ada ketika kita mungkin berada di bawah. Bila kita berada di bawah tu, kita punya keupayaan, kekuatan untuk bangkit sendiri daripada kejatuhan kita ini. Itu yang ketiga, HER, resilient. Yang keempat itu optimism. Okay. Optimism itu artinya kita ni optimis selalu membayangkan adanya kemungkinan-kemungkinan potensi yang akan lebih baik, positif di masa akan datang. So itu hero ini sebenarnya kena dipanggil psychological capital ataupun model psychological. So itu anita yang insya-Allah akan menjadi jati diri kita itu yang ketani yang sebenarnya tidak banyak ketani pelajari dalam kelas tapi dalam penglibatan ketani dalam kegiatan-kegiatan kebangsaan macam ini dan sebagainya itu. Dan ini sebenarnya aspek-aspek yang perlu ketani tekankan daripada kepada generasi-generasi harian ini. Dalam masa yang sama jangan daripada ciri-ciri kebrunaian ketani itu. Ciri-ciri Brunei tadi sudah disebut tadi, itu antaranya lah cara berpakaian. Tapi sebenarnya ciri-ciri kebrunaian ketani itu dan bila diambil aspek Islamnya tu, itu yang sebenarnya jauh lebih besar lagi. Macam hero ni tadi karena ia dikembangkan mengikut latar belakang atau pemikiran di sebelah barat. Tapi sebenarnya jati diri ketani sebagai orang Islam itu saja Islam itu menjadikan kita ini sudah satu kerangka pemikiran untuk dapat menangkis segala bentuk cabaran. Bahkan bukan untuk menangkis cabaran, tapi dengan Islam itu juga insya-Allah kan bukan maju kita ini ke hadapan lagi. Jadi dengan ni tadi jati diri itu insya-Allah yang positif itu kita ini boleh membantu untuk mengembangkan masyarakat ketani, memajukan anak-anak muda ketani dan seterusnya terlibatlah kita dengan di peringkat kebangsaan untuk memberikan sumbangan, memberikan sumbangan yang besar kepada negara ketani. Iya, baik, alhamdulillah ya. Itulah mengenai dengan jati diriannya dalam sama-sama kita ni menyambut sambutan Hari Kebangsaan yang saban tahun kita ni raikan ya setiap tanggal 23 Februari ini. Itulah kita ingin melihat sebenarnya daripada penglibatan generasi-generasi baru saban tahun dengan persembahan dan juga aktiviti-aktiviti yang mereka lakukan, menanamkan sebenarnya sedari kecil lagi dalam diri mereka semangat cintakan negara ini. Dan kita ini ingin menanamkan dalam diri mereka apa sebenarnya yang kedepannya nanti dapat mereka sumbangkan dalam sama-sama memajukan negara kita ni yang kita ni cintai ini. Kalau kita lihat ni Tuan Rusli dalam keadaan dunia yang pantas berubah ni dan seolah-olah tidak berjarak banyak bangsa di dunia yang berusaha bersungguh-sungguh untuk mengekalkan jati diri mereka. Jadi dalam konteks ini, apa nasihat Tuan sendirilah kepada seseorang yang mungkin semakin jauh ataupun tidak pasti siapa diri mereka sebenarnya dan apa nilai yang menjadi pegangan mereka ini, dan dengan segala macam cabaran yang ada pada masa ini bagaimana seharusnya kita ni mengharungi kehidupan hari ini Tuan Rusli? Alhamdulillah, lihat suatu artinya tu antara itulah realiti di luar sana lah tu. Artinya kita ni sebagai sebuah bangsa, alhamdulillah kita ni punya MIB, konsep bernegara kita ni. Dalam masa yang sama kita ni punya cabaran, berbagai bentuk cabaran daripada luar ni, yang semuanya tu dengan ada prinsip-prinsipnya, ada dengan pengaruh-pengaruhnya dan sebagainya. Ada yang bawakan pengaruh yang tidak baik, yang macam tadi games, permainan-permainan dalam talian itu, games itu. Komputer games apa tu sebenarnya kalau ada peringkat-peringkat tertentu ada mereka memaksakan nilai-nilai tertentu yang agak yang negatif kepada anak-anak ketani. Itu yang perlu kita perhatikan lah. Jadi macam mana ni, apa yang perlu kita ni lakukan? Saya ini tekanang saja bila wali bertanya tentang dengan cabaran dan apa yang perlu kita ni lakukan ni. Artinya jati diri kita ni satu hal yang kata ni perlu berbangga. Pasal this is who I am. Anitah ke dia aku ni macam mana pun juga tani perlu berbangga. Saya ini tekanang masa beberapa tahun dululah masa terlibat dalam sila tani kan. Saya diantar untuk mewakili negara lah, bukan untuk bertanding tapi untuk menyusun sebuah pergerakan, dan pergerakan itu nanti akan dipertandingkan di peringkat SEA Games, peringkat SEA Games. Sebelumnya pertandingannya perlu disatukan, disusun dulu, dibakukan, disusun so that saya senang untuk pemarkahannya. Sebelum ini kan bila bagi markah very subjektif, dia keluar daripada Malaysia cuma ni.
lawa tapi itu bersih orang. Mungkin kecamatan Ketani dah ke lawa. Keluar dari Indonesia, pantas lagi. Nampak. Jadi agak subjektif. Jadi untuk menjadikan ini objektif, dikumpulkan semua pergerakan itu disatukan. Jadi supaya nampak supaya lebih senang untuk memberi pemakahan. Jadi yang dilihat itu bukan yang mana yang salah ya, dilihat itu pada yang negatifnya ni. Yang salahnya sorry. So now balik semula masa proses-proses itu antara percakapan-percakapan itulah. So ada sebahagian daripada pengamal silat dan kata ni mempunyai pemikiran macam ni kata ni ya macam lambut saja banyak. Gerakannya memang lambut dan cuma dan dia berulang-ulang sebenarnya. Sebenarnya tanpa disedari gerakan lembut yang berulang-ulang itu antara ciri-ciri jati diri kita ni. Dan kalau bukan kita ni yang berbangga tu siapa tani mengharapkan orang lain. Jadi seolah ada mentaliti sana, jangan tani hanin sesuai ni. Itu yang dari sebelah negeri lain ni lebih hebat, ni lebih pantas lagi. Sebab yang punya persepsinya tentang jati diri itu tidak agak keliru. Sebenarnya setiap kita ni punya keunikan. Tapi pernah saya sebut di sini ya mempunyai kebitaraannya yang tersendiri dengan itu bila kita diketengahkan sebenarnya menambahkan mempelbagaikan lagi, mengayakan lagi khazanah keilmuan yang berada di sana tu. So, artinya melalui ini tadi dia. So, artinya ya langkah pertama tu kita ni perlu acknowledge, kita ni perlu memperakui dulu. Kalau yang sama ada ini kekuatan-kekuatan yang kita ni ada ataupun ini cabaran-cabaran yang sedang kita ni hadapi pada masa ini. Cabaran yang sebut awal-awal tadi tu anak-anak kita ni berapa terdedah dengan jati diri kita ni. So kita ni perlu memperakui dulu. Dan lepas kita ni memperakui yang pertama ni dan baru tahu tu kita ni cuba secara sedar, secara konsius untuk memperkenalkan kita ni kepada jati diri, konsep-konsep, prinsip-prinsip segala budaya Ketani yang sebenarnya boleh membantu meningkatkan jati diri orang itu. Paling mudah, paling simple saja, macam membawa anak-anak itu orang kahwin itu misalnya. Nampak simple dah, macam soalan dan apa. Tapi sebenarnya perbuatan ibu bapa untuk membawa anak itu melibatkan anak dalam kegiatan riadah macam itu, riadah perkumpulan macam itu sebenarnya boleh memberikan satu inspirasi, memberikan satu harapan baru. Cuma pergaulan misalnya itu yang diperlukannya. Suatu artinya selepas tadi memperakui tadi yang kedua cuba kita ni sambungkan semula dorongan ni dengan segala budaya kita ni, kebiasaan kita ni ataupun kita ni punya akar umbi kita ni itu libatkan, cuba kita ni bawakan anak-anak kita ni jangan hanya terlibat dengan komunitinya yang secara dalam talian itu tadi, libatkan yang komuniti yang nyata ni. Macam kehidupan di kampung apa tu, macam kehidupan di luar bandar dan sebagainya tu. Kemudian perlu kita ni berikan itu juga kesadaran, suntikan semangat kesadaran kepada anak-anak ini. Kesadaran itu bukan hanya berbanggakan masa lalu kita ni, tapi macam mana tamadun yang kita ni bangunkan, kita ni bangkitkan masa lalu itu sebenarnya masih sangat relevan untuk orang dan kita ni terus dikembangkan sebab yang berikan satu jati diri kita dia itu. Cara pergaulan saja, macam saya mendengar kadang-kadang generasi kita tanpa disedari oleh kerana terbawa dengan yang dari luar ni kadang mudah menyebut nama orang yang lebih tua daripada dia itu dengan namanya itu disebutnya. Macam itu budayanya di luar. Nah kalau ia bergaul tadi kan masyarakat ni, ada orang kata ini dah akan menyebut nama macam itu tu. Ya dia akan berkita kalau ia ada pangkat ia akan menyebut gelar-gelarnya tua angah asaid dan sebagainya apa tu. Nah ini memberikan pengaruh. So ternyata yang ketiga tadi itu di-connect semula dan insyaAllah dan suatu itu kalau ada anak-anak tadi generasi yang menunjukkan kecenderungan tu sana tu kita ni perlu raikannya walaupun macam mana pun juga. Jadi ini ada betulnya juga Tuan Rusli ya. Apabila kita lihat dunia sekarang ya, media massa, internet of things dan sebagainya ini sebenarnya banyak mempengaruhi minda muda belia kita ini ya. Dan mereka ni dengan bersaksikan kepada media-media masa sebegini menjadi buktilah bagi mereka. Cuba lihat negara ni yang majunya, kenapa indah kita dia mengikut orang. Kadang-kadang inilah yang akan mengakibatkan jati diri kemelayuan kita ni itu tidak dipakai ataupun hilang. Macam mana pendapat Tuan Rusli sendiri? Betul-betul itu sudah masanya itu tujuannya berkongsi pada pagi ini supaya kita ni untuk sudah masa untuk kita ni meraihkan apa yang kita ni ada tamadun kebudayaan yang kita terima hari ini kita ni angkat maksud kita ni maju kita ni kita ni padahkan kita ni sampai kita ni wariskan kita diturunkan kepada generasi lain supaya ia berbangga dengan apa yang kita ni ada tu embrace kita. Yang kedua itu kemudian sudah ada baru kita di orang pun turut meraihkan, bukannya meraihkan untuk orang lain tapi termasuk juga. Akhirnya kalau sudah dapat diri dan gunakan juga dalam kehidupan kita ni sehari-hari dalam cara bertuturan, dalam cara berpakaian, dalam cara menghormati orang serta semua itu gunakan daripada
akar umbi kita, cara kebrunaian kita itu dibawakan. Pasal cara kebrunaian ini sudah terbukti, ia berkesan, ia terbukti dari segi mewujudkan hubungan yang baik. Jadi ini sudah pun kita amalkan daripada zaman ni. Intan, sebenarnya masa sangat mencemburui kita ni. Banyak lagi yang ingin kita tanyakan. Kita masih ada waktu ni, sedikit. mungkin lebih kurang 1 minit ni. Jadi mungkin boleh Tuan Rusdi simpulkan topik kita pada hari ini. Alhamdulillah, baca ada sikit masalah. Sepertinya lah kalau adik kuasa tadi tu, jangan tentu yang segalakan superhero itu tidak benar, tentu hiburan saja. Adik kuasa ataupun super power yang sebenarnya itu adalah salah satunya lah jati diri yang kita dipegang. Identiti kita ni, jadi kebanggaan kita ni. Jadi kita ni sebagai bangsa di Brunei ni, artinya untuk kita digunakan, manfaatkan jati diri yang kita ni dan kualiti nilai yang kita ni itu untuk menyuntik semangat, menyemangati orang lain supaya punya itu. Dan kita ni gunakan untuk membangun masyarakat kita ni dan mensejahterakan kita ni, negara kita ni melalui jati diri yang kita ada, ciri-ciri kebrunaian atau yang perlu kita ni ketengahkan. Insya-Allah ya. Jadi Auda, jati diri ini penting, ianya merupakan satu identiti ataupun nilai dan juga prinsip, dan apatah lagi kita berada di bulan Februari ini ya. Jadi kita akan sama-sama meraihkan Hari Kebangsaan Negara Darussalam. Jadi penting, kalau saya ingat dulu pada masa di peringkat di bangku sekolah, saya iskin mengikuti kalau ada Hari Kebangsaan kerana turut mengibarkan bendera dan juga membuat persembahan padang. Jadi itu sebenarnya sebanyak meningkatkan dari segi semangat patriotik dan diri saya sendiri. Betul sekali ya. Jadi saya suka dengan topik jati diriannya. Pernahkah Intan apabila melancong ke luar negara ditanyakan, kita dari mananya? Sekali Intan dengan bangga dari Brunei. Saya dari Brunei Darussalam. Orang-orang Brunei ni bagus ninya. Itu secara tadi dah sedar yang kita ni bagus. Tetapi di mata orang luar, orang Brunei ni santun, sopan, baik, jujur. Jadi itu sebenarnya jati diri kita ni orang Brunei ya. Tapi sebenarnya kita ni dah sadar. Jadi di sinilah timbulkan kesedaran dalam diri kita ni untuk kita ni menjaga jati diri kita ni itu kerana ia merupakan adik kuasa yang ada pada diri kita ni ya. Kita dipertahankan ya melalui Islam Beraja tersebut, dan insya-Allah dengan cara yang kita ni mempertahankan jati diri kita ni itu, kita ni akan dapat sama-sama mengharumkan, membangun ya, dan juga mengembangkan lagi negara kita di Brunei Darussalam yang kita dicintai ini. Satu perbincangan yang menarik Tuan Rusli bin Bujang ya, dengan topik yang diketengahkan pada hari ini. Mudah-mudahan kita ni ada jodoh lagi di lain kesempatan dengan membincangkan dan juga mengutarakan lagi topik yang berbeza di kesempatan yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.